Venue latihan skuad bowling jadi tanda tanya dalam Sukan Plus edisi 15 Oktober bersama saya Nazrin Arif. Assalamualaikum dan salam hormat. Kem Tenpin Bowling Negara terpaksa melupakan hasrat meneruskan sesi latihan normal yang berpusat di Sunway Mega Lanes. Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ia disebabkan atlet kebangsaan yang gelombang ketiga COVID-19 di negara ini bukan sekadar agresif mengancam nyawa rakyat. Sebaliknya, ia turut membawa impak membunuh kepada industri sukan. Sejak berakhirnya tempoh moratorium pada September, banyak syarikat kini mula berkira-kira tentang jangka hayat perniagaan mereka. Kalau tidak kena gaya, mungkin ada yang gulung tikar. Pengarah Urusan Universal Fitness and Leisure UFL, Datuk Radhakrishnan berkongsi cabaran perniagaan selaku pengedar barangan kesukan dan aktiviti luar. Antara jenama yang dibawa menembusi pasaran negara termasuklah Deuter, Igloo, FBT, Suunto dan Camelback. Tidak dapat lari daripada impak pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Radha mengakui UFL sendiri pening kepala memikirkan nilai keuntungan yang merosot hampir 50% sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP pada Mac. Lanjutan moratorium memberi talian hayat kepada industri yang terjejas, namun sejauh mana ia membantu mereka yang hampir tersungkur. Lebih-lebih lagi kepada syarikat yang bertapak di Lembah Kelang yang kini berdepan PKP bersyarat. It is going to affect more companies. And we already have a problem because many companies after the moratorium dengan bank, banyak bank tak fulfill the requirement. Kita ada isu, banyak kita punya member semua ada bagi tahu. Yang bank-bank dia dah apply untuk extension moratorium or restructure. Banks belum come back to them. The banks have to be sincere. The banks have to be sincere and honest. Dari sudut survival syarikat, kini tiba masanya UFL terpaksa keluar dari kepompong perniagaan yang terhad kepada barangan sukan semata-mata. Melalui pelbagai platform perniagaan termasuk dalam talian, UFL mencuba pasaran produk baru termasuk makanan kesihatan, pita sukan dan pad sokongan. Laporan tadi mengakhiri Sukan Plus hari ini. Teruskan bersama kami setiap hari kerana Sukan Plus membawakan berita sukan ke depan 7 hari seminggu 7.45 minit malam.